Kami jalan-jalan ke dataran Melawati. Wah, ramai gila orang. Cuti umum, besok cuti lagi. Mana main ni? Kena naik sini bang. Dataran Melawati. Kedok-kedok. Wah, gila. Bukan mama tak suka kalau ramai-ramai macam ni. Ya, kan tak ada orang sangat. My friend ni balik ke? Yes. Jangan lupa je. Jangan lupa like and share and subscribe.
Kepret pula tu.